Assalamualaikum makcik. Waalaikumsalam Lokman. Meh masuk meh makan Ah, terima kasih cik. Selamat raya. Okey, macam sedap je. Engkau ni dah kenapa? Letak tisu melapik-lapik macam tu. Tak ada apa makcik. Cuma baju ni baju bos butik. Kualiti premium. Saya takut kena makan nanti kotor baju saya. Kau ni ada-ada je lah. Lebih-lebih je lah. Makan macam biasa je lah. Okey. Kau ni nak makan ke? Kau ni nak kerja kilang ni? Tak apalah makcik. Terima kasihlah sebab panggil saya untuk beraya. Dah tiba masanya saya pergi rumah pakcik Samion. Terima kasih makcik.